KPM. Tuk ha. tuk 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 tuk. Assalamualaikum bos. Waalaikumsalam Mal. Ini dokumen yang bos minta daripada saya. Silakan bos tengok. Oi, eh. ini satu malam saya tak tidur bos. Lama saya tunggu ni Mal. Oh, biasalah okay. bos. Apa saya tengok dokumen yang saya minta ni. Okey. Okey. Rasakan apa yang awak dah buat ni, hmm. saya tengok sekali je. Saya dah nampak ada kekurangan. Ada kekurangan, Bos. Uh, saya tak pernah bayar bil ke? Uh, selalu on time, Bos. Tapi saya dapati kat sini tak, tak ada pun uh, bil utiliti yang dibayar. Cuba cek kat belakang tu, Bos. Ada tak? Cuba tengok. Dia kalau sini dah silap, Aha. belakang ni mesti silap, Mal. Alamak. Awak pekerja saya yang paling... Cemerlang tau. Dan bos sayang juga kan? Ah, ha, saya sayang. Tapi ah, kesilapan ah, ni sepatutnya tak berlaku. Aduh. Kesilapan yang awak buat ni boleh menyebabkan syarikat saya ni rugi. Okey bos. Jangan risau. Macam tu saya akan perbetulkan balik dokumen yang bos minta ni. Saya akan siapkan bagi saya 10 minit je. Boleh bos? Okey boleh. Kalau macam tu gayanya memang terbaik. Terbaik. Tapi kan bos? Saya tengok hari ni bos macam lain lah bos. Malam rasa macam rambut panjang. Tak pakai cermin mata. Ini betul ke bos ni ke orang lain ni? Oh, lain macam awak ni. Ah, nak tahu siapa? siapa bos sebenarnya ni? Jom kita tengok profil guru hari ini. Betul ke bos? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, what's up everybody Anda sedang menyaksikan Menengah Atas Yang bersiaran di Didik TV KPM bersama dengan saya Akmal Nazri, apa khabar semua sihat? Alhamdulillah, itu dia lakonan tadi bersama saya Dan juga uh, cikgu di syarikat Mega Holdings Yang mempunyai keuntungan sebanyak Satu bilion setiap tahun ya, uh, datuk Sri uh, Nampak gaya begitulah ya, Apa khabar cikgu? Alhamdulillah, terbaik ya, Cikgu Hamzi kita, sentiasa sihat, sentiasa segat Dan sentiasa bersedia Untuk mengajar kita semua, bagi mata pelajaran apa tu cikgu mata pelajaran perniagaan. Wah, oh, itu dia mata pelajaran perniagaan yang Cikgu Hamzi dan saya akan bersama-sama untuk orang kata, mengkongsikan ilmu kepada murid-murid yang sedang menyaksikan menengah atas ini. Cikgu, apa-apa ya, pun sebelum kita nak apa meneruskan lagi kita punya pembelajaran ini seperti biasa kita belum menang lagi. Saya nak minta Cikgu untuk kita lakukan sanitasi terlebih dahulu sebab kita tahu kan kita pun belum menang lagi seperti mana yang saya katakan tadi. Itu, sentiasa Mat. memakai pelitup muka sentiasa. Ini dia menjaga jarak satu meter dan lakukan orang kata uh, cuci tangan ini kan cikgu sering kerap-kerap kita cuci tangan menggunakan gel pembasmi kuman. Jadi dengan itu saya nak minta cikgu Hamzi kita terlebih dahulu menggunakan gel pembasmi kuman yang ada di atas okay. meja baik, dan diikuti dengan saya Okey, baik cikgu saya pasti ramai murid-murid ni tertanya-tanya apa kaitannya dengan kita punya sitcom tadi. Oh, oh, oh kita punya. <laughs> kita punya sitcom tadi okay. dan juga pembelajaran hari ini, cikgu ada kena mengena ke? Okey, sitcom uh, Lakuanan lakonan yang kita bawakan <laughs> tadi itu uh, berkaitan satu dokumen yang dibawa oleh pekerja yang konon cemerlang itulah. Oh, yang kononnya lah. Uh, konon cemerlang lah. tapi dia melakukan kesilapan. Kenapa? Kenapa? Yeah. Uh -huh. Sebab apa yang dibawa itu ialah berkaitan penyata kewangan. Oh. Dalam penyata kewangan ini, perlu kita... Uh, lakukan dengan betul supaya hmm. kita tak buat silap lah sebab ah. dia boleh menjejaskan untung rugi perniagaan. Untung rugi perniagaan dan Jadi tadi, hari ini uh. itulah yang kita nak belajar awal. Terbaiklah cikgu tapi tadi cikgu ada mengatakan kalau mula-mula tu dah silap yang belakang-belakang tu pun akan <tuh> ah, melibatkan pengiraan mal. Oh ah. okey okey baik jadi hari ini kita akan belajar bersama dengan cikgu Hamzi bagi mata pelajaran perniagaan cikgu yeah. di dalam bab ini dia ay takut saya nak sebut ini, cikgu penyata kewangan perniagaan yang mana ini merupakan satu bab murid-murid uh, tingkatan -murid lima harus kuasai, cikgu, kan? Betul, Mal. Uh, ini katanya uish, banyak jalan kira-kiranya, cikgu. <laughs> uh, dan kita nak tahu juga, cikgu, objektif pembelajaran hari ini, cikgu. Mungkin cikgu boleh kongsikan. Okey, Mal. Uh, uh. Untuk pengetahuan murid-murid semua, tajuk... Mm -hmm. Uh, penyata kewangan ini merupakan satu tajuk yang mungkin mereka rasa sukar sebab Aha. kebanyakan calon-calon uh, SPM perniagaan ini Aha. merupakan pelajar perniagaan dia mungkin Aha. tak ambil akaun betul tapi bagi yang ambil akaun dan juga perniagaan Aha. tajuk ni kira macam makanan Mama. Ah makanan lah tu. senang kata <laughs> macam lah kan kita nak berhenti rehat dulu sebenarnya cikgu okay, boleh lepas ni baru kita akan mulakan kelas nak tengok sama ada makanan itu macam mana rupanya kan <laughs> okay. sebab katanya perniagaan ini lagi mudah sedikit daripada prinsip si perekaoren tak tahulah betul ke tak kita berhenti rehat dulu selepas ini dalam menengah atas didik tv kpm KPM. Ya, ya, masih lagi menyaksikan Menengah Atas bersama dengan saya, Ahmad Nazri dan juga Cikgu Hamzi. Di dalam mata pelajaran perniagaan, Cikgu. Eh? Betul, ha, tadi Cikgu pun dia dah bagi tips sedikit dah apa yang kita nak belajar hari ini. Jadi, saya rasa tanpa membuang masa, murid-murid pun dah bersedia. Cikgu pun dah bersedia? Dah bersedia. Kita mulakan ya. kelas kita. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan, Selamat Cikgu Hamzi. Okey, Mal. Jadi, untuk hari ini, penyata kewangan perniagaan hmm. yang mana kita nak tunjuk dulu hmm. kekerapan soalan untuk bab ini. Yep. Ha, jadi, soalan SPM 2018 dan 2009, murid-murid hmm. uh, boleh tengok hampir 20 markalah bagi kedua-dua kertas SPM. Oh, okay. ha, SPM 2020 soalan tertutup. Jadi mm -hmm. kita boleh andaikan soalan tu mungkin lebih kurang sama banyaklah. Okay. Ha, jadi murid-murid tingkatan 5 terutamanya yang akan menghadapi peperiksaan SPM mm -hmm. tak mengambil mudahlah bab ni walaupun mungkin dia rasa bab ni susah. Yep. Tapi jangan tinggalkan teruslah. Teruskan mm -hmm. membuat latih tubi untuk penguasaan bab ini. Mm -hmm. Jadi pada hari ini apa yang kita nak murid-murid kuasai? Yang pertama sekali ialah murid dapat menyatakan tiga jenis penyata kewangan yang ada, uh -huh. diikuti boleh menyenaraikan kepentingan penyata-penyata kewangan yang ada. Mhm. Uh -huh. seterusnya apa kita nak murid hari ini? Membezakan butiran yang terlibat dalam tiga jenis penyata kewangan perniagaan dan terakhir sekali adalah menghitung butiran dalam penyata kewangan, cikgu. Okay, jadi sepanjang sesi kita pada hari ini yep. kita akan cuba uh, untuk murid-murid di rumah menguasai uh -huh topik ini berdasarkan apa yang kita hajatkan di sinilah. Ya, yeah, betul okay, tu jadi cikgu. penyata kewangan tu, Mas. Hmm. Penyata kewangan apa yang dimaksudkan dengan penyata kewangan? Ha, ha. ini dia cikgu. Okay, penyata kewangan merupakan rekod ringkasan data <laughs> atau laporan kewangan sesebuah perniagaan. Okey. biasanya berapa lama tempoh kita nak siapkan laporan ni untuk tempoh berapa lama? Satu tahun cikgu. Wah, mal. Pandai, mal. Okay. Ya, cikgu. Ini <laughs> biasanya kita buat 6 bulan hingga setahun tapi setahun tu memang kebanyakan penyata kewangan disediakanlah. Ya betul. Okey, jadi dalam penyata kewangan ini mengandungi maklumat berkaitan keuntungan atau kerugian uh -huh. dan juga melibatkan nilai aset, liability dan juga equity pemilik. Okey. Okay, jadi itu penyata dia. kewangan bila sebut saja penyata kewangan, apa yang murid-murid perlu tahu? Uh -huh. Dia terdiri daripada tiga, mal. Okey, antaranya yang, yang pertama penyata pendapatan. Mm -hmm. Penyata pendapatan diikuti dengan kunci kira-kira mm -hmm. dan akhir sekali ialah penyata aliran tunai. tunai. Ha, tiga ah. Nampak okay. tiga boleh ingat kan? Boleh cikgu, insyaAllah. Ha, jadi kalau murid-murid dah ingat benda dah kuasai satu perkara yang kita nak hari inilah. Mm. Okey, jadi seterusnya saya tunjukkan dulu kegunaan penyata pendapatan. Okey. Dalam penyata pendapatan ini, murid-murid di rumah juga boleh membuat semakan dalam buku teks mm -hmm. muka surat 100. Okay. Okay, sebab butiran nampak kecil-kecil, mungkin dia rasa macam susah nak nampak. Yep. Okay, jadi penyata pendapatan ini, kita boleh uh, lihat untuk melihat untung rugi dalam sesebuah perniagaan mm -hmm. untuk mengukur prestasi. Jadi secara keseluruhannya, apabila kita melihat penyata pendapatan ini, kita boleh uh, menganggarkanlah untung rugi dalam sesebuah perniagaan itu mahal. Sebab apa saja hasil dan perbelanjaan uh -huh. yang terdapat dalam penyata pendapatan ini dapat ditunjukkan. Ah. Ha, boleh nampak dengan jelas. Lah. Ini dia, cikgu. Eh? Ha, ya. Okey. Okay. Kegunaan kunci kira-kira pula. Hmm. Dalam kunci kira-kira, apa yang perlu kita tahu, dia melibatkan senarai aset, liability dan juga equity pemilik. pemilik. Yep. Pernah dengar malah equity pemilik? Pernah, cikgu. Ha, Okey, tak apa saya akan terangkan nanti lagi mm -hmm. menunjukkan kedudukan perniagaan dan yeah. juga mengetahui nilai harta dan hutang dan perniagaan bila mm -hmm. tengok dia kunci kira-kira mm -hmm. kita tahulah apa yang syarikat tu ada mm -hmm. apa yang dia berhutang ah. kunci kira-kira ada nama lain nama kunci kira-kira nama lain ialah Uh, penyata Kedudukan kewangan Penyata kedudukan kewangan Jadi ha, pelajar uh, yang ambil akaun Dia mungkin guna mm -hmm. istilah itulah Tapi sama lah maksudnya Baik okay, Jadi seterusnya Ialah berkaitan Penyata aliran tunai mm. Penyata aliran tunai Dalam buku teks Muka serat 104 Yang tunjukkan contoh ini Murid-murid mm -hmm. boleh tengok uh, Berkaitan aliran keluar masuk okay. Keluar masuk wang tunai Dalam mm -hmm. perniagaan tersebut Dia akan menunjukkan kemampuan perniagaan menjelaskan hutang. Oh, ini dia. Ha. Ah, ha. tapi cikgu kalau sebut pasal hutang kan. Kenapa kita nak kena tengok apa uh, perniagaan uh, kemampuan menjelaskan hutang tu? Sebab takkan kita nak tengok hutang orang sebenarnya cikgu? Okey, Mal. Bukanlah kita sebenarnya tu. Ha. Ada pihak tertentu yang akan menilai penyata aliran tunai ini untuk melihat kemampuan dia menjelaskan hutang. Oh. Antaranya okay. ialah ha. pihak bank Aha. ataupun pembekal. Okay. jadi bila nak memberi pinjaman uh -huh. kita nak tahu lah orang perniagaan tersebut mampu ke untuk membuat pembayaran. Oh itu maksud di sebaliknya cikgu ah, kan Ya betul. Okay. Jadi itu antara kegunaan penyata aliran tunai. Uh -huh. Baik. Dan penyata aliran tunai juga kita boleh gunakan sebagai alat untuk memantau aktiviti uh -huh. berkaitan keluar masuk wang tunai ni segala penyelenggaraan dapat dielakkanlah. Hmm daripada sinilah ha. cikgu ya penyata ha, aliran ya. tunai ini. Ha, ini salah satunya yang mm -hmm. mungkin pekerja tadi tu buat kesilapan tak masukkan pembayaran utility tadi. Pekerja mana cikgu? Ha, itulah. Ah ha, saya pun dah lupa syarikat tu. Ah, <laughs> okay. Mega Holding ke? <laughs> Okey okay, okay. mak Itu berkaitan kegunaan penyata lah. Okay. jadi dari, daripada ketiga-tiga ini mm -mm. kita akan tengok butiran-butiran yang ada. Okay, untuk perniagaan uh, kita tak perlulah untuk siapkan uh, penyata tu dengan detail. Betul. Paling tidak pun murid-murid uh -huh. tahu apa butiran yang sepatutnya ada dalam setiap penyata ni. Okey. Okey, Akmal pun uh, pelajar yang betul. Betul cikgu. Ah okey, jadi yeah. Akmal pun memang pandai lah. Alhamdulillah cikgu. <laughs> okey. Bila kita nak membuat akaun pendapatan penyata pendapatan, maafkan saya penyata pendapatan, uh -huh. dia terdiri daripada akaun perdagangan. Okay. Yang menceritakan tentang jualan keseluruhan perniagaan tersebut Hasil Oi. utama uh -uh. dan juga kos jualan okay. Dan diikuti pula dengan akaun untung rugi Yang mana ada hasil selain daripada hasil utama perniagaan uh -huh. Dan juga belanja Murid-murid uh -huh. okay. tengok dulu apa yang uh -huh. perlu ada Dalam kunci kira-kira Akan dinyatakan pengiraan berkaitan aset, liability dan equity uh -huh. Jadi bila sebut antara tiga ni murid-murid nampak je aset dia tahu ini ada dalam kunci kira-kira. Mm -hmm. Ha jadi sepatutnya murid-murid di rumah terutama atau yang nak ambil SPM mm -hmm. dia tak akan rasa uh, topik ni sebagai satu topik yang membebankan ah. Sebab bila dia dah tutup dia kata topik ni susah, mm -hmm. ha, nak ajar pun dah tak boleh tima. Betul. Ha, jadi saya harap topik ni boleh kita tengok butiran-butiran yang ada yang boleh membantu dia untuk faham. Yang allah sekali ialah penyata aliran tunai mm -hmm. berkaitan penerimaan dan juga pembayaran. Okey, okay, Mal. Berdasarkan apa yang saya paparkan ini, rasa kita boleh ceritakan apa butiran-butiran yang ada dalam setiap penyata kewangan ini. Baik, jom. Kita boleh tengok, saya teruskan, cikgu. Mal? Boleh, cikgu. Silakan. Okey, yang pertama kita tengok, mm -hmm. Mal, tak, nama perniagaan Sabit Laju Enterprise. Mm -hmm. Sabit oh. Laju itu uh, mungkin berkaitan... Uh, pembersihan saya lah, yeah. kata pembersihan. Ya, betul. Okay, yang pertama, kita tengok dekat atas jualan hasil pematatan. Mm -mm. Jualan bersih sama dengan jualan tolak pulangan jualan. Pulangan okay. jualan cikgu eh. Okay, Ma, pulangan jualan ni merujuk kepada barangan atau perkhidmatan yang dipulang kembali oleh oh, pengguna okay. kepada peniaga dalam satu masa. Maksudnya pengguna tu dia jual balik, dia pulang, pulangkan balik. Ah dia pulang balik. Hah? Macam mana tu cikgu? Ah, mal maksudnya sini uh, mungkin barang yang dia telah ditempah yang nak dibeli itu mungkin okay. tak mengikut spesifikasi yang telah ditetapkan. Ah. Ataupun perkhidmatan mal. kalau bagi perkhidmatan yang tak mencapai apa yang Akmal ah. Akhman minta ah. mungkin ada pelanggan yang betul-betul cerewet. Okey. Ada yang minta pulangan duit tak minta barang. Oh. Ha, jadi berlakulah pulangan jualan kat situ. Baik, baru ha. faham cikgu. Okey. Okey, seterusnya. Mm -hmm. Dia akan tolak dengan kos jualan. Okey. Di mana kos jualan merupakan kos dan belanja untuk membeli barang-barang niagalah. Mhm. Mm Berdasarkan butiran yang ada ni, mm -hmm. butiran kos jualan yang terdiri daripada inventory, stok dan yeah. juga belian bahan segala pembelian bahanlah. Mhm. Mm dan boleh dilihat kat sini formula untuk mengira untung ataupun rugi kasar. Okay. Itu yang lah, sebab ini dalam akaun perdagangan. Sebab ah. tadi kan saya sebutkan dalam penyata pendapatan kita mm -hmm. ada dua penyata, mm -hmm. akaun perdagangan dan akaun untung rugi. Betul. Jadi untung kasar sama dengan jualan bersih tolak dengan uh, jualan bersih tolak kos jualan cikgu. Tolak dengan kos jualan. Jadi mm -hmm. apabila dah dapat untung atau rugi bersih ini, mm -hmm. kita teruskan dalam penyata ini untuk penyata akaun untung rugi. Oh, dia sebenarnya dalam satu penyata lama tapi kalau buat semua kat sini tak tak man sampai bawah. Oh, mungkin kita ha. boleh ke bawahkan lagi juga. <laughs> Okey, jadi saya tunjuk kat sini dalam okay. untuk untung rugi. Oh, ini dia. daripada untung kasar yang dapat dalam akaun perdagangan uh -huh. tu, kita sambung terus kat sini untuk tambah dengan hasil. Okey. Hasil selain daripada hasil utama perniagaan. Contoh uh -huh. Akmal uh, Meniaga dekat uh, dalam sebuah kedai mungkin uh -huh. buat restoran, uh -huh. kedai makan, uh -huh. tapi dekat bahagian atas tu ada ruangan uh, ruangan yang ah ...yang boleh disewakan kepada orang lain. Ha, okay. Jadi, itu sebagai hasil tambahan. Faham. Jadi, kita tolak dengan belanja. Belanja apa, Mal? Semua perbelanjaan operasi, pentadbiran dan pemasaran. Ha, segala apa saja belanja yang kita keluarkan ini... ...perlu dicatatkan dalam penyata pendapatan... Okay. ...untuk mendapatkan untung ataupun rugi bersih. Ha, dia tak semestinya untung, Mal. Jadi, kalau dah kira semua, kalau dapat rugi, masuk rugi bersihlah. Oh okay. perlulah buat uh, penambahbaikan dalam perniagaan tersebut. Mhm. Mm ha, okey jadi kasi untung bersih untung kasar tambah hasil tolak dengan belanja. belanja. Baru kita dapat untung bersih tersebut. Ya. Yeah. Ah. Daripada untung bersih yang kita dapat ini mm -hmm. kita akan pergi kepada dokumen kunci kira-kira. Okey dalam mm -hmm. penyediaan kunci kira-kira ini okay. kita boleh lihat seperti saya sebut tadi mm -hmm. aset liability mm -hmm. dan juga equity pemilik. Mhm. Mm okey kita tengok aset bukan semasa. Apa maksud aset bukan semasa, Mal? Boleh tuan bacakan? Ya, aset bukan semasa mempunyai tempoh hayat penggunaan melebihi setahun dan tahap kecairan yang rendah. Contohnya, kenderaan, mesin dan kelengkapan pejabat. Tahap Cigo. kecairan yang rendah tu maksudnya dia tak boleh nak ditunaikan dengan cepat. Oh, Jadi okay. macam kenderaan kita guna, tak bolehlah kenderaan tu kita nak jual tiba-tiba untuk dapatkan tunai. ke. Ah, Berbanding pula dengan aset semasa, dalam aset semasa bersifat tidak tahan lama okay. tetapi mempunyai uh, tahap kecairan yang tinggi mm -hmm. seperti tunai di tangan, inventory, akaun belum terima, ah. jadi itu ada orang yang belum bayar dengan kita lah berkaitan akaun belum terima. Mm -hmm. Kemudian ekuiti pemilik, sebut saja ekuiti di berkaitan modal mahu Okey. Okey, modal yang dilaburkan untuk memulakan perniagaan. Ah ha. jadi biasa istilah dia equity pemiliklah, tapi Betul. maksud lain dia modal. Mhm. Mm Okey, modal awal Kemudian diikuti mm -hmm. dengan liability. Mal, liability apa maksudnya ni Mal? Liability ni yang kita hutang tu cikgu. Oh, Okey, bagus Mal. Ah, <laughs> betul kan cikgu? Betul-betul. Hutang <laughs> ataupun tanggungan. Yeah. Maksudnya, uh -huh. uh, tu liability semasa dengan bukan semasa lah. Tapi kat sini saya ada sebut ambilan ni Mal. Ah, itu sebab saya, daripada tadi saya perasan ada tolak ambilan. Apa maksudnya sebalik tolak ambilan tu okay, cikgu? ambilan. Contoh Akmal, saya doa jadi contoh uh, pengusaha stesen minyak. Oh, oh. Okay, pengusaha stesen minyak yang berjaya. Ah, jadi, yeah. mungkin Akmal bila isi minyak petrol tu ha. tak bayar. Oh. Ha, syarikat sendiri kan? Ah, ah. Ha, jadi, isi je minyak penuh. Ah. Tapi, perlu dinyatakan dalam kita punya penyata kewangan melalui ambilan ni. Oh, ambilan okay. yang, ambil, yang diambil sendiri oleh uh, pemilik untuk kegunaan peribadi. Ha kalau tak dicatatkan oh. nanti kita pun tak tahu mana perginya yang ah, ah. kekurangan ni. Okay. Jadi kalau ikutkan bila ambilan sesuatu ni perlu catatkan dalam dokumen memo lah. Kita buat catatan Pemilik telah menggunakan minyak petrol 500 untuk kegunaan sendiri. Ya. Oh, ha. saya pemilik syarikat tu mengambil sendiri eh untuk guna sendiri. Untuk kegunaan sendiri. Jadi, ha. cikgu pam berapa, cikgu? Ha. Biasa bos tak tanya tu. Bos duduk belakang je. Oh, bos belakang. Ha. Okey. Okay. Eh? okay. Jadi, dalam kunci kira seperti sebut tadi, liability bukan semasa dan liability semasa. Liability okay. bukan semasa hutang perniagaan jangka panjang yang memerlukan tempoh melebihi satu tahun untuk menjelaskan contoh pinjaman lama. Bisnes okay. perniagaan takkan pinjam tu setahun bayar betul. Betul. Ah ha, dia saya tempoh yang panjanglah yang mungkin uh, sesuai dengan perniagaan mm -hmm. yang dijalankan untuk menjelaskan hutang tersebut. Okey. Liability semasa? Mm -hmm. Bersifat hutang, hutang perniagaan jangka pendek contohnya akaun belum bayar. Ha, akaun belum bayar tu melibatkan lah jadi okay. akmal hutang dengan banker ha, jadi nak bayar hutang tersebutlah dalam masa hmm. yang telah ditetapkan baik ha, Itu berkaitan okay. semua butiran yang ada dalam kunci kira-kira kira-kira okey okay. seterusnya cikgu huh. oh. apa ni ada lagi ni Amal? Oh. apa yang saya tunjukkan situ nilai dia sama tak? betul sama cikgu ha nilai sama ni kalau mm -hmm. nak dapatkan dia ialah jumlah aset mm -hmm. sama dengan ekuiti pemilik tambah dengan jumlah liability sebab tu dia sama cikgu ke? Eh? Dia, dia seimbanglah. Ha seimbang tu biasanya mal seimbang. istilah dia mal. Tapi cikgu macam mana kalau tak seimbang tu cikgu? Ah ha, tu biasa berlaku tu mal. Ha tapi kalau yang biasa buat akaun ni Aha. dia akan cuba untuk dapatkan nilai yang seimbang dalam kunci kira-kira. Jika tak seimbang maksudnya ada ada butiran butiran-butiran yang kita terlepas pandang yang terlepas, dan tak masukkan. Ya betul mal. Oh jadi kena buat saya makan lah. Macam pekerja tadi, ha. buat saya makan balik. Ya, yeah, cikgu. Baik. Ha. Ha. Jadi saya rasa saya dah jumpa balik pekerja tadi lah, cikgu. <laughs> Okey, boleh. Saya nak tolong dia untuk seimbangkan balik dia punya dokumen tu, cikgu. Okey, boleh, Man. Jadi kepada anda semua kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini, kita akan sambung lagi apa yang cikgu akan ajarkan kepada murid-murid di rumah. Nak tahu apa dia selepas ini dalam mendengar Atas Direct TV KPM. Mana pekerja tadi tu, cikgu? Ha, cuba pergi cari. Cuba pergi cari. Ya, ya, masih lagi menyaksikan Menengah Atas dengan saya, Akmal Nazri dan juga Encik Qamzi kita. Tadi kita dah tengok beberapa contoh dokumen, Encik Goh. Dan sekarang ini, kita masih lagi bersama dengan Sabit Laju Enterprise, Encik Goh. Ha, ini penyata aliran tunai pula yang kita nak lihat. Betul, Encik Goh? Okay, betul, Okey, silakan. Jadi, dua dokumen yang awal tadi itu berkaitan penyata pendapatan dan penyata, uh, kunci kira-kira. Itu yang paling utamalah. Uh -huh. Tapi, kita sediakan juga penyata aliran tunai untuk melihatkan uh, perjalanan duit tunai dalam perniagaan tersebut. Yang mana bila kita menyediakan penyata aliran tunai, kita mulakan dengan baki BB ataupun nama lain kita sebut sebagai baki awal. Lah. Baki awal. baki awal untuk setiap bulan. Okay. Bibi BB itu biasa murid tanya juga. Hmm. Bibi BB itu apa, cikgu? Baki awal untuk setiap bulan. Okey, jadi bibi BB ha. itu apa dia tanya? BB itu? Ha, cikgu tanya saya, Bukit Bintang lah, cikgu. <laughs> oh, <nama. laughs> Okey, BB itu, Mal. dia... Baki bawa dari bawah. BB, bawa bawah. Oh, dibawa dari bawah maksudnya oh. dibawa dari bulan sebelumnya lah. Oh ah ha, okay. Okay, sebut bakit tapi ini memang istilah dalam akaun kita uh -huh. tak boleh la tulis bakit awal di situ tapi Bibi maksudnya lah. Okay. Okay. jadi dalam penyata aliran tunai uh -huh. kita akan dapat lihat ialah berkaitan penerimaan baik apa maksud penerimaan mal uh, penerimaan merupakan pendapatan yang diterima pada bulan tertentu ah uh, okay, jadi murid-murid boleh tahu uh -huh. uh, apa yang diterima perlu dicatatkan dalam penyata aliran tunai dalam untuk yeah. uh, wang tunai tersebutlah contoh uh -huh. pinjaman jualan ah uh, okey itu dinyatakan Kemudian disertakan pula dengan pembayaran. Right. Pembayaran merupakan perbelanjaan. Perbelanjaan mm -hmm. yang kita belanjakan dalam bulan tersebut. Mm -hmm. Dalam bulan tertentu. Dan seterusnya, apabila dah ada penerimaan dan pembayaran, mm -hmm. apa yang kita perlu buat ialah kita tahu adakah bulan tersebut mendapat lebihan ataupun kurangan. kurangan. Ah, apa itu okay. lebihan-kurangan? Lebihan penerimaan. Okay. Lebih banyak daripada pembayaran. Okay. Manakala kurangan ialah penerimaan kurang daripada pembayaran. Oh itu maksud dia. Tapi cikgu, yang saya macam uh, kurang fahamlah kan. yang kurangan tu, kenapa dia ada dalam kurungan cikgu? Oh, Sebab mak... yang lain tak ada. Okey, bagus Mal. Nampak awak betul-betul ambil perhatian eh. Ye, penyata cikgu. yang saya tunjukkan ni. Ya. Yeah. Okay, dalam penyata ni, <laughs> jika uh, wang yang diterima itu okey. sikit berbanding dengan apa yang dibayar. Okay. Menyebabkan berlaku kurangan. Kalau ikut pengiraan dia akan hmm. jadi negatif mal. Okey. Tapi dalam penyataan yang tunai kita tak tulis negatif. Oh. Ha, kita akan buat di dalam kurungan. Jadi murid bila nampak je kurungan dia ah. dah tahu kena tolak daripada baki BB tu. Oh, dia tak boleh tolak macam negatif ke apa kan? Ha, tak ada. Maksudnya kena tolaklah dengan nilai tersebut. Oh, jadi kalau kurangan tu kita tolak. Ya. Yeah. Kalau tak ada kalau tak ada kurungan tu kita tambahlah. Ha, maksudnya positiflah tu. Ah. Oh, cantik Mal. faham cepat tu. Okey. Okay, jadi di akhir sekali dalam penyata yang tunai ialah baki HB. Baki hmm. HB ni ialah merupakan baki akhir. Tadi okay. BB awal, baki HB. bawah. Ha, ha. Ha, tadi tu bawa dari bawah. Bawa dari bawah. Ini HB kalau HB dia ada something something bawah hantar. juga hantar. cikgu. Hantar bawah. Ha dia hantar hmm. bawah. Tapi murid-murid tanya saya, cikgu ha? hantar bawah tapi kenapa dekat Februari itu dia pergi ke atas? Eh, ya tak ya juga. Maksudnya mal dia hantar bulan berikutnya. Ah, ha, ah bawah tu bawah tu bulan berikutnya lah. Jadi, ha, jadi dia akan jadi modal permulaan untuk bulan berikutnya. Okey, maksudnya dia sini baki hujung bulan Januari, HB tu dia akan bawa seterusnya ke bulan seterusnya bulan Februari contoh je. Betul, Mal Ah, okay. ha, jadi kita tahu lah kat situ baki ada negatif ke ataupun ah uh, okey positif ke. Ha, itulah untuk pengiraan penyata aliran tunai kat situ. Okey. Ini kes tunjukkan daripada tiga penyata diikuti dengan kegunaan penyata-penyata tersebut okay. dan juga butiran hmm. yang terdapat dalam tiga penyata tersebut. Okey, betul. Jadi, Mal, rasa kita boleh uji ni murid-murid di rumah. Boleh, cikgu. Ah, ha, tapi... Dan juga murid-murid dekat studio ah, ha, ni. Murid dekat studio tu yang paling penting tu. <laughs> ya, cikgu. Jadi, kita tengok berkaitan soalan. Baik. Okey, Mal. Boleh bacakan soalan, Mal. Okey, soalan pertama adalah Encik Praba, seorang usahawan perindustrian kecil dan sederhana PKS, mengalami masalah dalam keuntungan perniagaannya akibat pengurusan kos yang tidak cekap. Penyata kewangan yang manakah? dapat membantu beliau bagi menangani situasi tersebut Adakah A kunci kira-kira B penyata pendapatan C penyata aliran tunai ataupun D rekod transaksi bank cikgu hmm ha, cik peraba tu masalah keuntungan dalam perniagaan tersebutlah ya cikgu saya rasa melalui daripada soalan ini okay. saya rasa saya boleh jawab cikgu sebab tadi cikgu ada terangkan kalau dia punya dokumen ada kesilapan... kesalahan okay. ataupun rugi rugi kita kena buat penyata perapatan Eh, ada cikgu. Pilih wow. cikgu. Alhamdulillah, maksudnya apa yang saya terangkan tu, Akmal dengar dengan baiklah. Dan begitu juga saya harap murid-murid di rumah pun mendapat jawapan yang sama. Yes. Berkaitan untung rugi itu, kita akan lihat penyata pendapatan. Uh, itu yang paling penting sebenarnya cikgu yeah. kan. Yeah, kalau, kalau ada masalah, buat ni penyata pendapatan. InsyaAllah dapat membetulkan balik. Itu yang pertama itu, kita sebab nak mengukur prestasi perniagaan tersebut. kan? Betul. okay. Jadi, okay. soalan yang kedua. Soalan yang kedua. Okay, kita Tengok. Ah, ha, Mal. Okey, <laughs> ni kena kira Mal. Uh, ah, tak apa cikgu. Saya boleh kira-kira okay, cikgu. Mal. Bagus saya kom tahu. Kom tu. Congak awak tu bagus tu. Okey. Okey, saya bacakan eh. Boleh. Maklumat berikut diambil dari buku perniagaan AJ Trading Aha. yang mana butiran tu kita boleh nampak ada untung kasar, kadar bayaran, faedah atas simpanan, uh -huh. insurans, gaji, komisen diterima. Berapakah untung bersih perniagaan tersebut? Jadi, murid-murid perniagaan uh -huh. nak jawab soalan macam ni, uh -huh. dia kena tahu formula dulu, Mal. Okey. Okay, formula ni uh, pentingnya dalam perniagaan ini, jika jawab dalam kertas dua, betul. tulis je formula, dia dah boleh dapat satu markah, Mal. Oh, uh, seronok. Uh, jadi, memang kita ajar murid untuk tulis formula, tunjukkan jalan uh -huh. pengiraan, buat yeah. pengiraan yang betul. Okay. Jadi kalau murid yang tak tahu kira, dia tulis di formula, ha. atas dua, dia dah boleh dapat satu markah. Ha, tapi kalau boleh, jangan tulis formula saja kan? <laughs> ada formula, insyaAllah daripada formula itu akan menghasilkan jawapan cikgu. Ha, Okey, saya tunjukkanlah formula untung bersih ini, Mal. Okay. Formula untung bersih ini, sebab dalam penyata pendapatan tadi, ha, ha untung bersih sama dengan untung kasar tambah hasil tolak belanja. Uh. So dalam butiran ni ada hasil, ada belanja. Ha, ha. Okay, lah. Akmal nak bagi tahu yang mana, hasil ke belanja? Agak-agak mana hasil, Mal? Ah uh, saya rasa ini hasil sebenarnya cikgu kan? Yang mana tu? Ah uh, faed. Uh, takkan faed. Uh, Faida cikgu ke? Aku simpan duit uh, uh. dapat faedah. Betul. Bagus ke tak bagus? Eh bagus cikgu. Amanah akan terima betul. Betul. Ah uh, tu antara contoh hasil yang diterima. Oh faedah atas simpanan. Lagi satu sebab uh. saya sebut tadi hasil yang diterima. Apa yang diterima lagi? Diterima lagi cikgu eh, uh, komisen. Ah uh, nampak. Uh. Jadi kat situ antara teknik juga kita menjawab soalan kertas satu ni. Bila kita dah tahu formula, kita kena pasti elemen yang berkaitan hasil. Amal okay. betul lah. Ha, oh. So bila kita dah tentukan hasil, kita ikut je formula ni masa ah. pengiraan. Okey. Okay, okay Amal, untung kasar tadi, Aha. kita tambah dengan komisen diterima. Okey. Tambah faedah atas simpanan. Uh -huh. Dapat jawapan 50225. Okey. Kemudian kita akan tolak dengan kadar bayaran, insurans, gaji. Ya, jadi... Dan murid-murid di rumah sepatutnya uh -huh. mendapat pengiraan yang sama, iaitu jawapannya D. RM29,825. Nampak tak? Kalau kita tahu formula dia dan juga kita tahu mana satu hasil, mana satu uh, orang belanja. kata belanja, insyaAllah kita masukkan saja dalam formula itu, kita boleh dapat jawapan. Betul, Cikgu? Ha, tak susah, Mal, kan? tersenang cikgu sebenarnya. Ah ha, jadi kebanyakan murid uh, dia rasa bila nampak je nombor dalam subjek perniagaan ni dia rasa hmm. macam susah kan. Oh. Ha, tapi uh, cara pemikiran tu kena ubahlah Betul. supaya murid-murid tak rugi markah bagi tajuk penyata kewangan ini. Ah. ini ha, okay. dah habis kertas objektif mal. Ha. Kita nak test kertas dua boleh? Ah. <laughs> ah kita berhenti rehat dulu ke cikgu? <laughs> Okey ah. kita teruskan. Ah, saya teruskan dulu eh ya, untuk kertas dua. Okay. Dalam kertas dua ni murid-murid mm -hmm. boleh tengok Contoh soalan yang saya sertakan di sini mm. iaitu maklumat berikut berkaitan penyata aliran tunai. Tadi kita belajar kan penyata aliran tunai. Betul. Okey, Bagi kedai pakaian seng itu penyata aliran tunai kita tunjukkan sini 3 bulan lah walaupun saya kata tadi 6 mm. ke 1 tahun, 6 mm. bulan ke 1 tahun. Mm -hmm. ha, tapi sebab ini contoh kita ambil 3 bulan lah untuk ditunjukkan kepada murid-murid. Mm -hmm. Hitung baki akhir bagi setiap bulan. Hitung bagi akhir setiap bulan, cikgu. Ya. Eh? Ah, ah. Mana baki akhir kalau kita nak tahu? Ah, itulah, cikgu. Saya pun nak tahu juga mana satu baki awal yang kita tambah. Kan, ah. semua semua itu. Okey. Ah, so oh. Kalau baki akhir itu, dia mana duduknya kalau penyata aliran tunai? Ah, bawah sekali itu, cikgu. Okey, pandai, Mal. Ah, akhir nampak? sekali itu. Oh, okay. Ah. <laughs> yang, yang itu, cikgu, kan? Paparan. Sebab uh -huh. nanti murid-murid tanya saya, Cikgu, hmm. mana baki akhir? Tak ada tulis yang akhir pun. <laughs> ah, yang baki HB itulah. Yeah. Okay, baki HB kan nama lain dia, baki akhir. Uh -huh. Jadi, untuk buat pengiraan, ingat balik apa yang kita belajar dalam penyata aliran tunai tadi. Uh -huh. Ingat, kertas dua, formula kita bagi dulu. Okay. Okay, ini pengiraan. Baki HB sama dengan... dengan. Baki BB tambah lebihan... Atau tu cikgu eh? Ha, atau. Atau tolak, kurangan. kurangan. Ha, okay. Jadi dia kena kena pasti dulu lah. Ha. Dalam okey. Sekarang kita tengok satu setiap bulan lah. Okay. Mas. Kita tengok Mas dulu. Uh -huh. Okey. Dalam bulan Mas. Apa yang ada? Baki bibi, dia uh -huh. dah bagi mal ke atas 35000. Baik. Okey, sekarang apa yang kita perlu buat nak tengok penerimaan. Penerimaan pun dah bagi 75000. Hmm. Uh -huh. Cuma pembayaran tu tak dinyatakan. Jadi kita tak tahu lah, belak. Mm -hmm. Lebihan dan kurangan. Ha, sebab so itu kita kena tolak cikgu kan sebenarnya? Ha, kena uh, Pembayaran tu dapat dengan nilai pembayaran dulu. okey. Ha, pembayaran tu mm -hmm. belian tunai sampai kos jualan tu kita kena tambah. Lah. Okay. Sebab so, kita nak tahu lebihan kurangan. Mm -hmm. Jadi bila tambah lebihan kurangan, mm -hmm. kita akan dapat kat situ RM11,800. Oh, saya kurung ke saya tak buat kurungan? Tak ada kurungan cikgu. Jadi maksudnya lebihan ke kekurangan? Uh, lebih cikgu. Ya, bila lebihan apa uh. perlu buat dengan baki BB tadi? Ah, uh, kita tambahlah cikgu. <laughs> betul memang. Tambah lebihan tu. Ya, nampak 35000 baki BB akan tambah dengan 11800 dapat ah, 46800. Ah, jadi kalau tadi apa baki awal tadi tambah penerimaan dia ha? dan kita tolak pembayaran. Betul, Betul, cikgu. Yes. Dan kita akan dapat jawapannya lah. Ya, betul, Mal. Ah, mal walaupun okay. saya tak tulis tu Akmal dapat merumuskan apa yang saya buat dalam kurungan ni. Ah, sebab tadi cikgu Hamzah ada yang mengatakan kalau dia dia orang kata lagi banyak ha. daripada kita punya lebihan tu cikgu eh. Daripada apa yang kita terima. Apa yang kita terima tu semestinya kita kena tolak. Betul cikgu? Betul mal. Ah. Okay, jadi kat situ dah dapat dua markah. Tapi oh. soalan ni lima markah. Jangan berhenti kat situlah. Mana lagi tiga cikgu? <laughs> nak, nak tengok lagi tiga. Mari dia pergi. <laughs> Okey, lagi tiga sebab ni bulan March. Oh. Okey, okay, kita tengok bulan yang seterusnya. Ya. Yeah. Tengok. Jadi nilai dah ada tu kita masukkanlah dalam uh, penyata yang kosong ni mm -hmm. supaya mudahkan kita untuk buat pengiraan. Ya. Yeah. So 46800 yang dapat bulan March dah bawa ke atas mal. Betul. Okey, bila dah bawa ke atas, kita tengok mm -hmm. Baki BB April uh -huh. 46,800. Okay. Kita sekarang nak tengok lebihan ke berlaku kurangan. Kalau kat sini cikgu saya nampak dah ada kurangan sebenarnya cikgu ada ni. Ada kurangan ya? Ada kurangan cikgu sebab dia dia ada kurungan eh, kurungan kurangan dekat situ tu. Nampak cikgu? Ah, ha, Dia punya terima berapa? Dia punya jumlah penerimaan adalah 43,200. Ah, ha, tapi dia bayar dia bayar RM79,200. Jadi dengan ini memang dah sah-sah lah, cikgu. Ah, <laughs> ha, kita punya penerimaan tu lagi sikit betul. daripada kita membayar. Betul. Ha. Jadi jawapannya negatif, betul? Betul, negatif. Bila negatif, kita tulis dalam kurungan. kurungan. Bila dalam kurungan, formula akhirnya, Baki Bibi tolak kurangan. Ah, uh, jadi jawapannya pun kita akan dapat RM10,800. Maksudnya bila benda tu kurangan je, hmm. dia terus tolak. Ah. Betul. Janganlah dia kata tolak negatif RM36,000 pula. Eh, itu dah lain pula. Ah, ha, itu lain mal kan. Ha, jadi so, bila, bila uh, kita tahu tu uh, kurangan, hmm. dia automatik kita tolak. Ah. Ha. Ha, jangan ah. buat macam matematik tu Tolak negatif pula. Ah. Ha, jadi, tambah pula kan? Betul. Ha, salah konsep tu. Okey. Okay, jadi, itu dah dapat untuk bulan April. Dua Aha. markah kita dah dapat. So tadi dua tambah dua dah empat. Betul. Ini lagi satu markah, lagi cikgu. Satu markah. Okey, jangan berhenti di situ. Hmm. Teruskan sampai habis. Okay. Untuk bulan Mei. Menggunakan formula yang sama juga. Hmm. Kita akan buat pengiraan. Ini senang, Mal. Sebab apa? Hmm. Baki BB kita dah dapat. Dah dapat dah. Kemudian, lebihan kurangan pun dia dah bagi. Eh, tolak sajalah, cikgu. Kurangan? Ha. Kelebihan? Itu, uh, lebihan? Itu lebihan cikgu ha, sebenarnya. Lebihan. Jadi kalau lebihan kita tambah. Tambah mal tepat sekali. Uh. Pak 10800 tambah yeah. 41100. Dapat jawapan 51000. 900. Oh. Nampak tak? Free-free je kita dah dapat lima markah, cikgu kan? Ha, betul kalau kita mal. faham konsepnya dan juga macam mana yang sama ada kita tahu ini kena tambah ke atau kena tolak. Tapi sebenarnya kan saya suka bila teknik cikgu tadi kan, kalau nampak kita punya penyata aliran tunai ini, kita tutup dulu dua bulan. Ya, betul. Supaya ya. dia tak adalah bila kita nampak banyak nombor, ah. Pening, pening, pening cikgu. Pening, pening. Ah, ha, jangan pening, pening. Okey, kita nak pergi rakyat dulu boleh cikgu? Boleh. Ini, ini ke Aha. jawapan keseluruhan yang tadi itulah. Itu. Jawapan keseluruhannya adalah 51900 Yang ahli sekali itu. Ya. Okey, kita nak pergi selepas ini. Kita akan kembali lagi dalam Menengah Atas Didik TV KPM. masih lagi menyaksikan mendengar atas di Didik TV KPM bersama dengan saya Akmal Nazri dan Cikgu Hamzi. Oh, itu track mark dia lah. Cikgu, ah, kita dah tengok dah kan beberapa contoh soalan dan juga dokumen dan diharapkan murid-murid semua faham dengan apa yang Cikgu Hamzi ajarkan. Okey, Cikgu, Mal, seterusnya. tapi kan, kalau ha. macam saya nak pastikan murid-murid di rumah pun faham. Hmm. Apa kata kalau saya uji murid yang ada di studio ni? Cikgu, saya minta izin keluar dulu. Ah, Okey, awak tak dibenarkan keluar kan tadi dalam rehat. rehat tak boleh. Contoh Mal. Okey, ah, okay. saya cuba saya cuba. Boleh cikgu. Okay, biasanya dalam penyata aliran tunai eh, okay. kan saya sebut tadi kita ada penerimaan mm -hmm. dan juga pembayaran. Baik. Okey, saya sebutkan butiran apa okay. yang sebut. Dia pembayaran ke dia penerimaan? Pembayaran atau penerimaan. Okey, ya. boleh cikgu? Okey, contoh saya sebut uh, modal Modal. Yeah. Modal semestinya penerimaan. Kerana apa? Kerana tanpa modal, macam mana kita nak buka bisnes? Jadi modal tu masuk dalam kita punya akaun lah, cikgu. Okey, kalau penerangan kereta dua tu banyak sangat kawan cakap tu. Cakap modal tadi penerimaan tu dah. Alhamdulillah lah tu. Okay. Ha, tapi kini pelajar cemelanglah. lah. Ah, <laughs> Okey, modal. Betul. Itu ialah penerimaan. Lagi saya sebut gaji. Gaji cikgu gaji saya rasa penerimaan sebabnya gaji tu kita dapat gaji cikgu orang bayar gaji kat kita cikgu takkan kita bayar gaji ah, pula okay, dalam perniagaan mah ha? kalau awak jalankan perniagaan sebab ha? saya sebut ni penyata aliran tunai okey so, kalau nak ceritakan tentang hasil-hasil perniagaan tu bukan dah penyata aliran tunai hasil oh. tu adalah penyata pendapatan tadi oh ha nah, jadi kalau gaji kita bayar gaji kepada pekerja-pekerja Ah, kat ah, kan ada syarikat, syarikat uh, Petropump tadi? Ah, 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 nak bayar gaji pekerja. Dah tutup dah cikgu. Nah, bayar gaji pekerja. Jadi itu pembayaran ke penerimaan? Pembayaran lah cikgu. Ya betul itu pembayaran. Oii, nampak tak cikgu bagi three question tu ah, cikgu? Okey. Lagi. Ah, okay. uh, iklan Iklan. Okey, iklan semestinya pembayaran sebab kita buat marketing cikgu. Kita bayar-bayar kepada influencer cikgu. Contohnya Safiuddin, Ui. uh, Jaja cikgu, uh, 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 ramai lagi lah cikgu. Akmal. ah ya. Okey, betul? Ya cikgu. Iklan duit berkaitan uh, pembayaran. Betul pembayaran. Okay, last, last, last Ah, yang akhir sekali. Ini uh, saya boleh buat cikgu. Okey. Pinjaman. Uf. Uh. Pinjaman cikgu. Okey, kalau pinjaman kita pinjam duit. Lepas tu duit tu uh, masuk, tapi takkan kita pinjam kosong kita kena bayar balik. Jadi pembayaran lah cikgu. Wah, Kemal uh, fikir dapat duit tu lepas tu nak kena ha. bayar balik. Ha, sebab kita dah pinjam duit orang cikgu, takkan kita tak bayar balik. Ah, ha, tapi kalau pinjam duit orang memang kena ha. bayar mal. Ha. Bayar berdosa. Betul. Ah, ha, tapi dalam konsep yang saya sebut pinjaman ni ha. masuk pinjaman yang Akmal terima lah. Oh, jadi penerimaan Kalau, lah. uh, kata pembayaran tu dah jadi ansuran bayaran, ansuran ah. pinjaman kalau kita sebut pinjamannya itu sebagai penerimaan gitulah. Arasoh. Ha. Ah, ah oh, okey. Okay, baru saya faham cikgu. Okey, nampak tak walaupun nampak mudah sebenarnya seperti pinjaman, gaji, pastikan murid-murid di rumah tu faham sama ada ianya adalah pembayaran ataupun penerimaan. Betul yeah. tak cikgu Hamzi? Dia dia dapat bezakan tu dia akan rasa tajuk ni sebenarnya senanglah. Okey. Kalau cikgu tanya saya soalan, saya pun ada soalan untuk cikgu. Oish. Ah ha, sebab tak... dalam RO oh, tak ada cikgu. Oh, <laughs> lah, rasa tak ada bincang soalan tadi. <laughs> tak ada cikgu. Soalan saya mudah cikgu. Sebab okay. kita tahu KAN SPM ini lagi beberapa bulan saja. <coughs> <man>. Dan kalau <coughs> saya ni merupakan calon SPM 2021, mesti saya akan buat rujukan tambahan. Jadi adakah kalau saya buat rujukan melalui buku teks saja dah mencukupi ataupun saya seharusnya beli lagi buku-buku rujukan di luar cikgu? Uh, jika murid-murid saya lah, ah. <coughs> saya memang nasihatkan mereka ah. untuk menggunakan buku teks sebagai rujukan utama. Okay. Buku teks tingkatan empat ada empat bab, mm -hmm. buku teks tingkatan lima ni mm -hmm. ada tujuh bab yang murid-murid perlu kuasai. Jadi jika dia dah baca kuasai buku teks ini, tapi rasa tak cukup, ah. bolehlah tambah dengan buku rujukan. Ah. Tapi yang utama. Ah. Ini, ok buku teks yang telah dibekalkan baik okey cikgu kalau dari segi tips cikgu kan orang kata do's and don'ts ni kan okay. untuk mata pelajaran perniagaan ini apa yang seharusnya murid-murid ini lakukan cikgu okey kebetulan tajuk penyata kewangan ini hmm. sangat berkaitan rapat dengan pelajar tingkat 5 sekarang yang sedang menyiapkan kerja khusus hmm. yang mana kerja khusus ni terdiri daripada penyata kewangan juga. Betul? Pentingnya kerja khusus ni sebab dia membawa 20% markah daripada keseluruhan markah untuk SPM nanti. 20%. Eh untuk perniagaan ni dari kertas 1, kertas 2, kertas 3. Kertas 3 ni 20%. Kalau Akmal suruh buat assignment berkaitan 20 20% ni, berapa Akmal nak dapatkan markah? Semesti 20, cikgu. Betul. Jadi murid-murid yang tengah buat uh, rancangan perniagaan hmm. yang melibatkan juga penyata kewangan, hmm. memang kena usaha dengan sungguh-sungguh untuk mendapatkan sehingga 20 markah tu mahu. Sebab kita tahu 20 markah tu sangat membantu bagi keputusan murid-murid kita ni cikgu kan? Ya betul. Jika dia dapat skor dengan baik kerja khusus yang terdiri daripada penyata kewangan dan sebagainya InsyaAllah, mudah dia untuk selesaikan lagi dua kertas SPM itu nanti. Nampak, itu dia. Jangan pandang mudah walaupun hanya 20% saja cikgu. Kan? Sangat tinggi nilai itu, kan? Sangat, cikgu. Okey, cikgu. Mungkin cikgu nak buat rumusan untuk apa yang kita dah belajar hari ini, cikgu. Silakan. Okey, terima kasih, Mal. Jadi, untuk hari ini, pelajar-pelajar, murid-murid di rumah, penyata kewangan, mm -hmm. jika rasa tajuk ni sebagai satu tajuk yang susah, mm -hmm. kamu kena kenal pasti dulu. Mm. Penyata yang terlibat, diikuti dengan butiran. Jadi apabila mm -hmm. kita nak pastikan tajuk ini senang, kita kena buat latih tubi. Contoh tadi soalan-soalan senang yang kita buat kan. Yeah. Berdasarkan soalan senang yang kita buat, dia akan memberi kita satu motivasilah mm -hmm. untuk skor tajuk ni. Sebab mm -hmm. apabila kita tinggalkan terus tajuk ni, sebab dia memang ada tanya dalam SPM. So bila tanya, pelajar tak kuasai ataupun tak belajar, dia akan rugi markah begitu sajalah. Okay. Sedangkan tajuk ini peluang untuk skor asalkan mm -hmm. dia faham konsep yang ada dalam penyata pendapatan mm -hmm. kunci kira-kira dan dan juga penyata kewangan. Aliran tunai. Maksud itu dia, ah, Cikgu. Yes. Itu saya nak sebut tadi, Cikgu. Penyata aliran tunai. Okay. Apa pula penyata lain pula, penyata Cikgu kewangan kan? Penyata tu tajuk besar kita. Ya, biasalah, Cikgu kan? Ya, betul. <laughs> Okey. Okay. Jadi, terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Hamzi kita kerana sudi berkongsikan mengenai uh, mata pelajaran perniagaan ini di dalam bab penyata kewangan perniagaan. Saya rasa walaupun saya baru belajar bab ini bersama dengan Cikgu Hamzi satu jam, tapi saya dah dapat jawab dan faham betul-betul apa maksud di sebalik bab ini, cikgu, kan? Ya, Sama ada ianya penerimaan ataupun pembayaran. InsyaAllah, saya dan juga cikgu mendoakan kejayaan murid-murid di luar sana yang mengambil mata pelajaran ini akan skor. skor akan baik. skor, cikgu. Skor cemerlang. Skor cemerlang, cikgu. Okey, kita jumpa lagi, cikgu. Terima kasih banyak Dan ya, kepada anda, kita akan jumpa lagi untuk mata pelajaran seterusnya. Saya Akmal Nazri. Ingat, stay safe, take care. Assalamualaikum. Bye-bye. Thank <laughs> you.